Halo, halo. Assalamualaikum and halo, halo. Zaya Screen Video. Oke, so bersama dengan saya lagi, Zahirul Asmawi aka Bro Zayas, akan bincangkan tentang dunia-dunia permotoran khusus untuk anda. Oke, so topik kita kali ini adalah berkaitan tentang blok 72. Ini pasal bunga, blok 72. So, nak tahu apa yang bakal saya bincangkan? Want to know more? Stay tuned with Zayas Turn Video. Okey, sebelum kita go through berkenaan tentang blok 72 yang dah pun ada dijual, kita go through sikitlah berkenaan tentang sejarah macam mana saiz blok ni meningkat sedikit daripada sedikit. So, daripada permulaan, kalau kita tengok sesebuah motosikal yang sangat-sangat famous pada ketika itu adalah Yamaha LC135. So, yang mana LC135 ni dalam keadaan standardnya pakai blok saiz 54mm dengan stroke 57. Okay, so LC135 ni dia antara punca kenapa blok saiz besar ni naik adalah kerana blok yang orang kata apa, LC135 version kedua, version kedua ataupun V2, top speed dia tak padu macam LC135 V1. Itu adalah punca utama. Punca-punca utama. Semua sedia maklum, masa LC135 dikeluarkan, top speed dalam keadaan standard meter LC135 V1 180 km/h senang. Pada ketika tu, orang memang terkejut lah kan. Sebab apa? Tak pernah lagi ada motosikal 4 lejam yang pakai coolant. Yang pakai coolant. Okay, so mungkin ada lah, tapi setakat ni model-model yang jenama-jenama besar macam Yamaha belum ada lagi dikeluarkan. So LC135 antara yang pertama. Okay, so selepas bermulanya episod Yamaha LC135 V2 tu tak laju, mulalah senario orang kata CDI kena tukar. Lepas tu speed jadi macam LC135 yang dulu. Okay, tapi kebanyakan pengguna-pengguna LC ni, dia tak convert CDI, dia convert kepada block, dan top speed dapat meningkat jugalah. Okay, dan lepas tu berlaku satu, orang kata apa, ibarat macam satu revolusi dalam dunia pengguna-pengguna Abang Laici, pengguna-pengguna LC135, yang mana FZ150 dilancarkan. So apabila FZ150 dilancarkan, size block standard dia adalah 57. Dan yang menariknya, block dia tu boleh plug and play dengan LC135 dalam keadaan standard. Dan of course lah, selepas berlakunya plug and play tu, CC meningkat daripada 135 menjadi 150. Top speed of course meningkat. Sebab apa? Enjin dah pun meningkat CC. Okay, jumlah combustion yang berlaku dalam enjin lebih besar. Yang seterusnya adalah ciri-ciri enjin daripada yang kita boleh sebut sebagai overstroke punya enjin kepada lebih kurang square enjin. Sebab apa? Bore dia 57, stroke lingkungan 57-58. Untuk LC135. So itu telah pun mengubah karakter enjin LC135 yang mana mampu berlari di RPM yang lebih tinggi daripada LC standard. So, senario ni sebenarnya kita tengok dia tak habis setakat tu lah. Lepas tu akan wujudlah blok-blok yang plug and play version aftermarket. Pada ketika tu blok FZ150 ni memang tengah hit lah. First, sebab apa? Blok dia dalam blok yang original Yamaha, sangat tahan asap. Lepas tu blok OEM, blok daripada kilang ni, kilang Yamaha ni, kita boleh kata macam ni lah, tip top. Harga mahal tapi performance tip top, memang tahan. Okay, so selepas meningkatnya CC, orang kata apa, size blok daripada size 54 naik kepada blok FZ 57. Lepas tu naik lagi pada blok saiz 60. Waktu blok 60 dikeluarkan,
kalau korang nak tahu, banyak mulut-mulut yang berbunyi lah, sebelah sana bunyi, sebelah sini bunyi. Diorang kata apa? Gila ke pakai blok 60? Confirm tarik road, confirm road kau bengkok, connecting road patah, engine pecah, usik kedudukan crankshaft punya tapak, semua benda usik lah, bearing bagai. Orang pun jadi takut. So bila ada lah yang buat mulut-mulut macam tu kan, jadi orang takut lah. Of course lah, memang takut. Sebab apa? Kau beli motor mahal-mahal, loan tak habis bayar. Kau modify kau, tiba-tiba motor jahanam, loan masih kena bayar tiap-tiap bulan. Tak ke rugi nama dia. Tapi dalam takut-takut tu adalah seorang dua yang start. Diorang pun start pakai blok saiz 60. Yes, dan performance memang melampau-lampau. LC135 dia memang antara yang kuat, antara yang paling kuat lah. So ada benda-benda yang dia kena ambil lah, pro and contra dia. Bila top speed kau kuat, performance engine kau padu, ada benda-benda lain yang korang kena take note lah. Okay, so story-nya tu terus naik. Daripada 60 naik kepada 62 dan 63. Naik lagi terus kepada 65. Dan yang terbaru adalah 68. Dan akhir-akhir ni, cerita pasal blok besar ni bukan setakat LC135 je, tapi Yamaha Ysuku Bosku. Okay, so senang ceritanya, blok yang paling besar lah setakat ni yang dah pun ada dekat aftermarket, jenama-jenama aftermarket macam Arata, Uma, SCK, Sharp, okay, adalah saiz 65 membawa 68. Dia ada saiz 65, ada besar lagi 66, 67 pun dah mula ada, tapi yang terbaru 68mm. So blok 68mm ni, korang kira lah sendiri dia punya CC dah naik berapa. Kalau motor Ysuku tu berapa CC dia naik, kalau LC tu pun berapa CC dia naik, FZ pun berapa. Basically CC dia sama je tiga model ni. Bila dah pakai blok 68, CC tiga jenis motor ni sama. Tapi tahap kesedapan bawa tu bergantung pada teknologi lah. LC dengan sistem carburetor, FZ dengan style apa, dengan sistem fuel injection dan tangki besar, Ysuku dengan design yang cantik dan fuel injector. So korang boleh pilih korang nak spek yang macam mana. Okay, dalam masa yang sama, korang nak style yang macam mana? Nak motor yang ranggi ataupun nak motor yang betul-betul boleh laju dan perjalanan jauh yang sangat-sangat jauh? Okay, so blok 68 boleh saya kata antara blok yang setakat ni aftermarket ada jual, paling besar setakat ni yang dah ada dekat dalam Malaysia lah yang dijual. Dekat luar negara memang lebih-lebih besar lagi dah ada, tapi setakat ni belum masuk dekat Malaysia. Tapi untuk pengetahuan korang, blok 72 dah pun ada. Dah pun ada daripada, tapi daripada info yang saya dapat, blok 72 ni bukanlah blok yang kita kategorikan sebagai aftermarket. Sebab apa? Ianya adalah blok yang custom made, yang mana kalau kita nak, kita kena tempah. Kita tempah blok tu, dia akan design blok tu sama ada dekat foundry dalam Malaysia ataupun foundry dekat negara gajah putih Thailand. Okay, so bila kita dah dapat blok tu, dia akan letakkan slip kosong dekat dalam. Slip kosong. Dan yang menariknya, blok yang macam ni boleh lalu coolant. Yes, kita boleh running coolant dekat dalam enjin tu. Kalau korang motor macam Modena Scris, tak ada masalah lah, memang tak ada coolant. Tapi untuk motor-motor yang macam ni, LC135, FZ, Ysuku, dia ada running coolant. So memang kita tengok keperluan untuk running coolant tu, kalau boleh kita nak kekalkan. Kita nak radiator tu berfungsi macam biasa, walaupun tahap temperaturenya sedikit tinggi daripada motor-motor yang standard ada running coolant. So ada beberapa tip lah untuk kita kekalkan, orang kata apa, temperature motor tu dalam keadaan yang seolah-olah standard. First, bila motor korang dah pakai blok besar, blok saiz 68 bawa 72, memang korang kena kalau boleh tukarlah radiator yang lebih besar, radiator yang ada banyak layer. So sistem penyejukan sesuai enjin adalah lebih baik. Dalam masa yang sama, kuasa pun akan meningkat. So
saya akan buat satu video khas berkenaan tentang macam mana sistem penyejukan sesebuah enjin dapat meningkatkan performance enjin motosikal. Akan ada perbezaan in term of horsepower dan juga kita akan dapat rasakan in term of response throttle. Saya akan buat video khas berkenaan tu. Kalau saya lupa, tolong ingatkan saya di ruang komen. So, berkenaan tentang Block 72 ni, saya yakin bukan saya seorang je yang tahu. Banyak tuner-tuner lain yang dah tahu. Malah pengguna-pengguna abang-abang laici memang tahu pun benda ni. Cuma blok-blok yang macam ni disebabkan harganya, harga custom made. So harga dia agak-agak panjang. Tapi tak ada masalah, for those yang betul-betul berminat boleh dapatkan. Tapi ingat, jangan memecut laju di jalan raya. Nak test top speed ke apa, pergi open day dekat Sepang ataupun Lita Pasir Gudang. Ada satu laluan lurus yang boleh korang test berapa laju motor korang boleh pergi. Tapi kena beringat, sebab apa? Kelajuan tu hakikatnya membunuh. Okay, so itu dia Block 72. So orang akan tanya pula soalan kedua, bang, agak-agak 72 ni padu tak? Power tak, bang? Okay, saya cakap simple. Kalau kita tengok daripada apa yang dah berlaku dekat dalam Malaysia, motor-motor Y-Suku yang dah pun pakai Block 65 dalam keadaan tidak jet road, stroke dia tidak bertambah, horsepower boleh cecah sehingga standard lah 34 horsepower. Senang kata, motor-motor Y-Suku yang horsepower dah 34 ni, abang-abang double R yang standard tu, makanan dia. Sebab apa? Y-Suku ni kita boleh kategorikan dia motor yang masih ringan lah dibandingkan dengan double R, TZM. So TZM, NSR, double R, Y-Suku yang horsepower 34 boleh ayamkan. Tak ada masalah. Memang tak ada masalah langsung. Tapi kalau motor-motor 2 lejang tu dah diusik geli-geli, sorry lah. Sebab apa? Motor 2 lejang ni kita semua faham, usik sikit je horsepower dia boleh meningkat 70% ke atas. Belum lagi kita usik pakai piston yang lebih besar. Sebab tu kalau kita tengok, Nak modify engine dalam keadaan engine tu natural aspirated ataupun engine yang tak ada pendesak udara, tak ada turbo, tak ada supercharge macam Kawasaki H2R, engine 2 lejang antara engine yang kuat, dia macam engine rotary. Okay. Tapi kalau enjin yang nak pakai pendesak, sistem pendesak ataupun third party yang supply angin lebih kepada enjin, enjin 4 lejang adalah enjin yang terbaik. So setakat ni, motosikal jarang sangat yang pakai supercharge, jarang sangat yang pakai turbo, mostly natural aspirated dengan sistem-sistem terkini yang ada pada bahagian head melibatkan camshaft dan sebagainya. Okay, so sedikit lagi info. Pengguna-pengguna Y-Suku yang dah pun upgrade motor dia menggunakan Block 65, setakat yang saya tahu, horsepower yang berjaya dia orang capai sekarang ni adalah lingkungan 50 horsepower, ataupun boleh kita katakan seolah-olah dua kali ganda enjin double R. Itulah horsepower yang boleh dicapai dengan Block size 65. Belum lagi cerita 68. So korang rasalah Block 72 macam mana agak-agaknya. Okay, so saya tak ada apa saya nak cerita. So simplenya itu, Block 72 motor yang dalam keadaan standard dah block agak besar adalah Ninja 250SL dengan block size 72 membawa 73. So korang boleh check balik dekat Google berapa spesifikasi detail Ninja 250SL ni. So saya tak pelik pun, sebab apa, motor yang tu dalam keadaan standard dah 72-33 block. So memang akan keluar block aftermarket lepas ni untuk motor-motor keluaran Yamaha ni. Sebab apa, rugilah syarikat-syarikat aftermarket ni kalau dia tak ambil peluang, yang mana peluang tu ada depan mata. Pengguna-pengguna motosikal ataupun mat-mat motor yang menyukai motosikal yang dah pun dimodified tapi kekal follow peraturan jalan raya, diorang ni memang sukalah benda-benda macam ni. Rugilah kalau diorang tak cuba, kalau benda tu ada depan mata. Okay, so sekian daripada saya. So jangan lupa, saya ada sertakan pada bahagian link description kepada anda-anda yang nak join Facebook
group khas Zayas Group di Facebook, boleh klik link yang ada tu, submit, buat submission, yang mana saya akan cuba collect beberapa database untuk saya informskan newsletter ataupun aktiviti-aktiviti pemotoran yang mana dengan niche saya memerlukan sukarelawan. So, kalau korang join, insyaAllah dalam masa dekat saya akan infokan beberapa aktiviti-aktiviti khas yang mana saya sendiri akan ketuai pertubuhan tu. Dia macam NGO dan sebagainya lah kan, kelab-kelab lah, kelab pemotoran. So korang boleh join lah, klik link dan join, isi dokumen, isi dokumen pula, isi detail-detail dan klik submit lah. Dan akan ada link untuk join Facebook group selepas itu, so boleh join. Okay, so sekian daripada saya, Zairul Asmawi aka Bro Zayas, #motoberjaya. Bye-bye.